Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM, akan mengambil tindakan undang-undang terhadap syarikat yang sengaja menggunakan logo halal tanpa pensijilan sah. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Mujahid Yusof Rawat berkata, tindakan itu diambil selaras peruntukan sedia ada iaitu Akta Perihal Dagangan 2011. Meskipun akta yang diperuntukkan itu di bawah kuasa Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna KPDN HEP, namun kerjasama yang dilaksanakan mampu menangani isu ini. Kita akan kuat kuasa dan kita boleh ambil tindakan segera dan dakwa dia di mahkamah. Itu dari segi akta lah. Adapun dari segi kualiti, kami ada satu apps yang kita namakan Verify Halal. Verify halal. So kalau ada mana-mana pihak dia kata dia halal. So pengguna nak check betul ke ni halal. Dia boleh pergi ke apps kita tu Verify Halal. Dia akan keluar semua senarai produk yang kita telah certify. Beliau menyatakan demikian selepas menyertai kayuhan Eko Alami sempena Karnival Rahmah 2019 peringkat kebangsaan di Putrajaya. Pada majlis itu, Datuk Seri Dr. Mujahid turut berkayuh basikal bersama lebih 1,000 peserta mengelilingi trek yang disediakan sekitar Putrajaya. Kayuhan basikal ini diisi dengan pelbagai program bagi menyampaikan mesej kepada masyarakat tentang kesedaran dan kepentingan memelihara serta menjaga alam sekitar.